Solat tak cukup, tak cukup baik. Jangan, aku tak ada. Doa tak cukup. Tak Okay, ada. sudah dapat tak ya. Ya. Okay, so I will be sharing my screen over here. Kalau tak nampak, saya suka soalan. Sama ada saya tanya soalan ataupun kamu tanya saya soalan. Both ways, saya suka soalan. So ada apa-apa tak faham sepanjang tu boleh tanya terus. Okay, anything that you don't understand, you can ask straight away. Okay. So, for today, kita akan talk about experiment 2 over here. Experiment 2 is your saturated and unsaturated hydrocarbon. Kalau kamu ada study pasal hydrocarbon, kamu akan tahu hydrocarbon is actually the compound holding H and C. And hydrocarbon yang kita akan bincang dalam amali kita hari ini adalah your cyclohexane. Kita akan guna your cyclohexane and also your cyclohexane over here. So cyclohexane, lukisan dia is a 6-carbon ring like this. Cyclohexane is a present of double bond, 6-carbon ring with one double bond. Minggu depan dalam amali pun yang kita akan guna dua ni. Okay, that is your cyclohexane and your cyclohexane. And kita akan ada, the main thing yang kita nak buat dalam amali ni adalah kita nak bezakan the present of carbon-carbon single bond and also carbon-carbon double bond. Kita nak tahu kalau saya label A dengan B dalam beaker saya ataupun test tube saya, lepas tu kamu kena buat certain test. Kamu kena buat test dan lepas kamu buat test, kamu akan tengok observation dia. Kamu tengok perubahan yang berlaku. Alright, saya bagi dua beaker, saya dah label A dengan B. Lepas tu kamu tambahlah, saya bagi bahan, kamu tambahlah KMnO4 ke, kamu tambah bromine ke, kamu buat eksperimen terhadap dia. Lepas tu, daripada observation, kamu kena tentukan A adalah cyclohexane atau A adalah cyclohexane. Kamu kena tentukan siapa pegang double bond, siapa pegang single bond. Itu purpose amali kita. Okay? Itu purpose amali kita. So, introduction baca sendiri. Saturated dengan unsaturated, tahu ke apa? Anybody? Saturated and unsaturated. Macam mana nak bezakan? Double bond. Nadia kata double bond. Alright. Saturated dengan unsaturated sebenarnya adalah kehadiran double bond. Kalau dia ada double bond di sini, your cyclohexane ada double bond kat sini. So your cyclohexane akan jadi unsaturated. Okay. Unsaturated means tidak tepuk. Dia tak cukup padat lagi. Kita boleh buka lagi ikatan tu. Tapi bila semua adalah single bond like this guys, bila semua adalah single bond, bermakna dia adalah saturated. Bila dia saturated, bermakna dia dah sangat padat. Ikatan dia maksimum dah. 4 ikatan single bond. Maksimum dah. Tak ada benda lain dah. Kita tak boleh buka lagi ikatan tu. Alright? That is saturated and that is unsaturated. Okay? Simple. So, kita ada 4 amali yang kita akan buat. Kita ada part A, part B, part C, part D. Kita akan tengok one by one. First and foremost, combustion. Saya nak show video sekali. Okay. So, video tu adalah video yang saya hantar link hari tu. So kalau siapa yang dah tengok, kita akan tengok balik dan kita akan go through one by one lah. Okay, ada yang saya nak guna video yang lebih sesuai. So, over here, first one kita akan tengok. First one kita akan tengok. Okay, combustion. Combustion, kita akan buat pembakaran. Pembakaran saya nak tunjuk video lain sebab saya nak nampak lagi jelas. Okay, so combustion over here, saya akan place 1 ml of cyclohexane and 1 ml of cyclohexane into two separated evaporating dish. Kita akan nyalakan dia dan kita nak tengok the color intensity of the flame. Kita nak tengok color, kamu akan ada apa tu? Pembakaran dia kan, kamu ada api dia, kita nak tengok color of the api. Sebab color boleh jadi tiga. Color api sebenarnya ada tiga. Kamu boleh ada kuning, kamu boleh ada orange, kamu boleh ada biru. So kita nak tengok bila saya bakar cyclohexane dengan cyclohexane, kita dapat biru, kuning atau orange. Okay? Dan kita nak tengok the soot given off. Do you know what is soot? Anybody? Saya Google tadi. Jelata. Ya.
kawan. Saya pun Google lah tadi, saya tak tahu BM dia panggil apa. Jelaga adalah bila kamu buat pembakaran, kamu ada api dan juga atas api tu dia ada asap hitam tu. So that is the asap hitam. Okay, so kita nak tengok cyclohexene dengan cyclohexane kat sini. Siapa ada jelaga yang lagi banyak? So let's say, yang ni bukan bukan dalam video tu sebab yang ni dia ada slow motion. So kita tengok yang ni lah. So dia dah label kat sini, that is my cyclohexene. Alright, and then that is my cyclohexane. So kita tengok, it's a slow motion. Sebelum tu, saya nak perbetul balik apa yang dia buat sebab apa yang dia buat kurang tepat. Sewa ada komen video orang kan, kurang tepat. Sebab apa yang saya nak kamu buat nanti dalam minggu depan, dalam amali kamu, kamu akan ada dua pilih. Alright, kamu ada dua pilih. Kamu akan tuang cyclohexane, kamu akan tuang cyclohexene. Just a kind reminder, cyclohexane dan cyclohexene dua-dua tu colorless tau. Dua-dua tu macam air, kosong. Dia tak ada color. So kamu kena label. Look at that, dia orang label. Okay, dia dah label kat situ. Cuma beza dia, kita takkan nyalakan satu dua. Kita akan ambil dua lidi dan kita akan nyalakan kedua-dua pada masa yang sama. Alright, kamu kena nyalakan cyclohexane dan cyclohexane pada masa yang sama. Yang tu kita nak saya nak insist. Okay, so kita takkan buat macam ni lah. Kita akan nyalakan sama-sama. Kita akan provide lidi yang cukup, jangan risau. Okay, kenapa saya pilih video ni? Sebab dia slow motion. Kita tengok lah, asap yang keluar kat atas ni. Nampak tak? Kat cyclohexane, obviously asap hitam dia lagi banyak. See that? Alright, compare dengan cyclohexane kat sini. Bila kamu tengok dua-dua sekali, kenapa dia kena nyalakan sekali? Sebab kita nak compare. So kamu akan nampak yang cyclohexane akan lebih banyak jelaga kat sini berbanding dengan cyclohexane ini. Nampak tak? Hitam dia lagi banyak. Okay, hitam dia lagi banyak. Okay, so obviously kat sini cyclohexane will give you more soot. Okay, cyclohexane will give you more soot. Observation table, kamu ada result table kat sini. So, cara nak tulis observation. Kenapa laptop saya? Laptop saya jadi macam slow pula. Tak apa, cikgu dia pun slow kan. Okay, so combustion over here, saya ada cyclohexane dengan cyclohexane. Cyclohexane saya adalah 6 carbon straight chain. What's wrong? Geram ni geram. What is wrong? Saya share banyak sangat benda. Okay, let's try. Sorry guys. Ignore the video. Okay. So, aku dah panas dah. Bila dia tak dengar cakap saya. What's wrong, what's wrong, what's wrong? Okay. That is my cyclohexane, that is my cyclohexane, that is my double bond. Dan daripada combustion tu, kita nak tengok jelaga dan juga apa tu, api dia. Kalau kamu tengok balik api dia, dua-dua will give you the same type of flame. Orange, okay? Kita tak dapat biru. Biru tu sebenarnya sangat-sangat panas tau. So, kita takkan dapat biru. Dua jenis observation yang kamu akan tulis sebab kamu kena observe dua benda. Satu, the color of the flame. Orange. Alright, orange color flame. Dua observation ya, so kamu kena tulis dua-dua. So first untuk cyclohexane adalah orange color flame. You can see from the cyclohexane over here warna orange. Cyclohexane pun sama, orange color flame. Okay. Saya tak tahu apa yang jadi, pagi tadi kelas okay je. Apa kutu aku ya. Apa dia kata ni seorang kelas tak okey. Pagi tadi aku okey je. You know what? Let me try sharing my screen again.
Saya bagi tenteram sikit. Mari saya tutup benda lain yang tak guna. This one useless. This one useless. Okay. Okay. So, let's just try again. Ini pun saya nak tutup. Saya nak buka balik. Sorry, give me 1 minute. Just tak puas hati kenapa dia hang. Alright. Okay. All right, let's see. Better or not. Okay. So, saya nak tulis balik. Sebab tadi saya tutup dah. Saya buka balik. Okay. So, cyclohexane saya dah lukis dah untuk kamu. Cyclohexane pun saya dah lukis dah untuk kamu. Dua benda yang kamu kena tulis dalam observation. So, first one is the color of the flame. That is the orange color. Untuk dua-dua. Okay, orange color flame. Kat sini pun sama, orange color flame. Okay, orange color flame bermakna kepanasan. Dua-dua bila kita bakar tu adalah sama. Sebab dia orang bagi color yang sama. Tak ada siapa pegang warna biru. Okay. Orange dengan kuning kita susah nak bezakan. Tapi yang penting sebenarnya kita nak nampak dia adalah orange kuning ataupun biru. Okay, so tak ada biru kat sini lah. Next, jelaga. Siapa yang mempunyai jelaga yang lagi banyak? Kalau ikutkan video, saya tak tunjuk video yang saya bagi link semalam sebab video tu tak berapa jelas. Okay, video yang saya tunjuk ni daripada College Matriculasi Perak, kalau kamu tengok, tak salah, biasalah kita buat amali, tak sentiasa dapat teori. Okay, bila kamu buat amali, kamu tak sentiasa dapat. So, bila kamu buat amali ni, kamu akan buat cara ni, kita akan guna dalam lab kita, kita akan guna piring putih macam ni. Mungkin tak sebesar ni lah. Ni pun cara kurang tepat, kita akan guna dua lidi. Kenapa saya kata yang ni kurang tepat? Sebab ikut apa yang dia tunjuk kat sini, cyclohexane mempunyai jelaga yang lagi banyak. Kita tengok in one moment. Okay? Cyclohexane mempunyai jelaga yang lagi banyak. Tapi sepatutnya cyclohexane, kalau tengok video first yang saya tunjuk tadi, cyclohexane mempunyai jelaga yang lebih banyak sepatutnya. Dan biasalah sayang, bila kamu buat amali dalam kelas, kamu tak sentiasa dapat benda yang kamu patut dapat. Dan dalam eksperimen nanti, minggu depan bila masuk lab, kamu akan tulis observation apa yang kamu dapat. Okay? Observation yang betul, yang saya bagi sekarang adalah yang betul. Yang betul adalah cyclohexane akan menghasilkan jelaga yang lebih banyak. Alright? More soon. Over here should be less. Okay? Over here should be less. Dan saya nak bagi explanation siap-siap. Saya nak bagi discussion siap-siap sebab saya tak nak patah balik dah. Discussion tu kamu akan perlu guna sebab kamu nak buat lab report dah. Lab report saya nak hantar esok. Okay? So. So over here akan jadi less soon. Okay? So ada dua kat sini. Reason kenapa? Kenapa cyclohexane akan mempunyai jelaga yang kurang? Tetapi cyclohexane double bond akan mempunyai jelaga yang banyak. Kenapa berlaku macam itu? Senang, kita akan tengok a bit. Over here. Okay. So, kenapa jadi macam tu? Reason, peratus karbon. The percentage of carbon in cyclohexane and cyclohexane. Macam mana nak kira peratus carbon?
First and foremost, kamu kena kira molamas untuk cyclohexane terlebih dahulu. Lukisan buruk. So first and foremost, kamu kena kira molamas untuk cyclohexane dan juga cyclohexane. Cyclohexane is a C6H14. Cyclohexane is a C6H12. Tolong kira molamas. Saya nak molamas berapa? Saya nak molamas berapa? Yes. Tahu ke karbon berapa? Alright, karbon 12 ya. Hidrogen 1 tak payah bagi tahulah. Okay, daripada situ kamu kira C6H14 over here, C6H14. Saya nak jawapan. Cyclohexane 86, cyclohexane 84. Alright, so pakcik ni kawan kamu kata 86, pakcik ni adalah 84. Okay, macam mana nak cari peratus karbon dalam tu? Senang. Yang ni adalah jumlah mass untuk C6H14. So nak cari peratus karbon in your cyclohexane is equals to the mass of carbon over the molar mass times 100. So the total mass of carbon over here adalah 6. Kita ada 6 carbon darab 12. 6 darab 12 bahagi jumlah 86 darab 100. So kamu akan dapat kat sini adalah peratus karbon dalam cyclohexane. Ya dah? Fakron? Fakron terus left. Lain dia tak okey. Fahan? Fahan bawa kalut nak cari calculator kat mana apa? Rahan? Ya, yeah, ya, yeah, miss. Peratus karbon in C6H14? 83.72%. 83.72%. Thank you. 0.72. Ya, 72. Ya. Yeah. So that is the percentage of carbon in C6H14. Kita akan guna cara yang sama untuk kira percentage of carbon in your cyclohexane. So percentage of carbon in your cyclohexane sama. Kita akan ambil mass of carbon which is 6 darab 12 over 84 times 100. So beza dia adalah bahagi dengan 86 dan 84. Dan orang bertua yang akan menjawab soalan kat sini adalah rasa-rasa nak suruh siapa eh? Ada Anis dalam kelas ni? Oh, ada. Ya, Anis berapa? 85.71. Dan percentage carbon untuk cyclohexane adalah lebih tinggi. Bila percentage carbon untuk cyclohexane adalah lebih tinggi, sebab tu dia akan ada jelaga yang lebih banyak. Alright, dia akan ada sud yang lebih tinggi. Kenapa? Sebab karbon lagi, peratus karbon lebih tinggi dalam tu. Sayang, saya guna perkataan peratus karbon. Kalau kamu nak kata kat saya, teacher, bilangan karbon sama je, C6. Tapi bilangan karbon yang sama duduk dalam jumlah berat yang berbeza. Alright, bila dia duduk dalam jumlah berat yang berbeza, C6 dalam ni sebenarnya mengambil peratus yang lebih tinggi.
Dan peratus yang lebih tinggi itu menyebabkan jelaga dia lebih banyak. Orang yang bagi jelaga tu adalah sebenarnya karbon dalam kumpulan kamu. Alright, dalam organic compound kamu. Lagi tinggi peratus karbon, bila peratus karbon kamu lagi tinggi, jelaga akan sentiasa lebih banyak. So, the combustion experiment over here, the combustion experiment over here will depends on the percentage of carbon. Okay, dan cara nak kira percentage of carbon is like this. Okay, cara nak kira percentage carbon is like this. Kamu akan kira percentage carbon equals to mass of carbon over the total molar mass times 100. Question? So far? Boleh proceed? Boleh, Mega. Alright, saya akan bincang untuk part A, kita akan bincang sampai habis part A, sampai discussion, lepas tu part B pun sama. Alright? Kita tak buat macam dalam kelas lah. Dalam kelas kita akan buat amali habis dulu, baru kita bincang. Alright? So yang ni sebab kita tak buat amali, so kita akan tengok prosedur, tengok video, tengok result, buat result, bincang discussion terus. Okay? Alright. So next yang kita akan bincang kat sini sayang adalah kita akan tengok pada your part B. Kita akan tengok solubility. Okay? So let's go back to the video. Kita akan tengok solubility. Cara nak buat solubility, kita akan masukkan 1 ml of cyclohexane into water. Dengan kata lain, my solubility over here will be talking about with water. Dan syarat untuk dissolve dalam water. Alright, syarat untuk dissolve dalam H2O adalah you need to be able to form hydrogen bond. Okay, kamu kena boleh form hydrogen bond dengan water molecule baru kamu boleh larut dalam air. Okay, so kita sambung dengan video. Cara dia nak buat minggu depan bila kamu buat, kamu masuk makmal minggu depan, han tak boleh buat amali ni, aku ketuk kepala sampai penyek. No. Okay, saya letak kamu kepala kamu atas piring putih ni, saya bakar sama-sama. Okay, ni tengok video bincang habis dah ni. Kamu masuk minggu depan, han tak boleh buat, han jaga. Okay, senang, kamu akan ambil 1 ml. Kita nak test sahaja, so tak perlu banyak. Kita akan ambil 1 ml. Kalau kamu tengok kat sini, colourless. See that? They are colourless. So make sure kamu label test tube kamu. Saya tak suka cara ni. Saya duduk komen video orang. Cara ni tak salah. Cuma kamu kena label. Make sure dia adalah cyclohexane atau cyclohexane. Okay? Dan untuk make sure kita tengok ke solubility dia, dia larut atau tak, kita tak boleh tuang-tuang lepas tu biar. Tak boleh. Kita kena goncang. Kamu wajib goncang. Dan lepas kamu goncang, pegang sekejap, biarkan dia duduk balik sekejap, tenteram balik. Lepas dia tenteram balik, kamu akan nampak 2-layer solution over here. Kamu still nampak dia tak larut. Sayang, walaupun yang tak larut tu sekarang adalah colourless. If you look at it, dua-dua adalah colourless. Bawah sebenarnya adalah air kamu, atas adalah your cyclohexane. Dua-dua adalah colourless tapi dua-dua tak campur. Diorang ada boundary. Diorang ada satu lapisan antara diorang. So, kita sebenarnya panggil benda ni tak larut. Cyclohexane not dissolved. Dengan kata lain, cyclohexane not dissolved in water. Okay? Next, kita tengok pula cyclohexane jadi apa. Kita ada cyclohexane. Prosedur yang sama, kita akan ambil 1 ml, measure dengan measuring cylinder, letak dalam test tube. Sekali lagi sayang, test tube patutnya berlabel lah. Distilled water pun sama, kita akan ukur, kita akan ambil. So, tengok kat situ. Sekarang dia tak campur. Lepas tu sekarang kita goncang, lift it. Dan sekali lagi kita ada keadaan 2 layers. Alright, sekali lagi kita ada keadaan 2 layers. Okay, nak lagi nampak adalah kamu akan biarkan dia sehingga semua bubble tu hilang. Kamu biarkan dia semua bubble tu hilang, kamu akan nampak dalam test tube kamu ada solution tapi 2 layer. Walaupun dua-dua tu colourless, dia sebenarnya tak larut. Yang ni, keadaan macam ni, keadaan tak larut ni, kamu goncang 2000 kali pun dia takkan larut. Kamu panaskan dia pun dia takkan larut. Dia memang takkan larut. Okay? So cyclohexane tak larut, bila kamu repeat dengan cyclohexane untuk kali kedua ini pun tak larut. Okay. So your result table over here.
Your result table over here untuk solubility, saya nak highlight sedikit. Solubility yang kita bincang sekarang adalah solubility in H2O. Solubility in cyclohexane do not dissolve. Okay. Apa yang kamu nampak dengan mata adalah selain daripada do not dissolve, form two layers solution. Kamu hasilkan dua layer solution. Same thing untuk cyclohexane. Sama. Malah nak tulis weh. Apa jangan tulis sama macam ni weh. Okay. Saya ni malah. Macam biasa lah. Okay. Malah-malah pun pandai juga weh. Jangan risau. Malah je tapi pandai. Okay. So solubility kat sini dia adalah do not dissolve. So the question back to kenapa do not dissolve. Okay. Kenapa bila dalam air, cyclohexane dengan cyclohexane dua-dua tak larut? Apa yang berlaku menyebabkan diorang tak larut? Rasa-rasa? Anybody? Kau tak reason dia? Ni, saya ada bagi tip sikit. Pernah dengar hydrogen bond? Okay, pernah dengar hydrogen bond? Okay, so kalau pernah dengar hydrogen bond, just talk a bit about hydrogen bond sebab yang ni lah orang penting. Your hydrogen bond over here akan terhasil sebab kehadiran H dengan F dengan O dan juga N. Tapi sekarang, saya ada cyclohexane, saya ada air. Saya tuang cyclohexane dalam air. Saya ada cyclohexane, saya tuang dalam air. Okay? O dah ada. O ada. Tapi kat sini tak ada siapa dalam cyclohexane dan juga cyclohexane, tak ada siapa yang boleh form hydrogen bond dengan water molecule. Nak jadi, nak dissolve dalam water, kamu kena ada ability. Kamu kena boleh form hydrogen bond. Kat sini. Alright? Cannot form hydrogen bond with water molecule. Okay? Ayat yang kamu biasa tulis adalah cannot form hydrogen bond. Ayat yang sepatutnya kamu kena tulis adalah cyclohexane cannot form hydrogen bond with water molecule. Yang ni yang akan dapat markah. Alright? Yang kamu selalu tulis, kamu tulis separuh je. Cannot form hydrogen bond. Hydrogen bond, nama pun hydrogen bond. Daya tarikan. Daya tarikan means kamu kena ada antara dua benda. Kamu akan tertarik sebab kamu ada A dengan B. Baru kamu tertarik. Betul? So sekarang bila kamu nak tertarik, kamu kena ada dua benda. Benda yang kita bincang adalah cyclohexane dengan water molecule. So cannot form hydrogen bond with water molecule. Sama juga untuk cyclohexane. Cyclohexane pun sama. Reason dia because cannot form hydrogen bond with water molecule. Okay. Saya bagi contoh yang boleh larut dalam water. Antara contoh yang kamu boleh larut dalam air adalah alkohol. Kalau kamu biasa jumpa alkohol ataupun kalau dalam tutorial kamu dah masuk functional group, kamu ada alkohol. Alkohol adalah manusia yang boleh larut dalam water. Sebab apa? Sebab kehadiran OH. So boleh form hydrogen bond. Can form hydrogen bond with water molecule. Okay? Alright? Yang ni jangan risau, nanti kamu akan buat eksperimen ni dalam tahun kedua nanti. Okay? So, water molecule adalah orang yang boleh form hydrogen bond sebab ada OH. Tengoklah balik cyclohexane dengan cyclohexane kamu. Mana ada OH, mana ada N, mana ada F. Memang tak boleh form hydrogen bond lah. Bila tak boleh form hydrogen bond, sebab tu dia jadi tak larut. Bila dia jadi tak larut, sebab tu dia ada dua layer. Okay, dia ada dua layer macam ni. Okay. Question. Boleh? Alright. Bila benda tu tak boleh larut dalam air ataupun bila benda tu tak boleh larut dalam apa-apa sayang, dia sebenarnya sama macam minyak dengan air. Kamu goncang berapa kali pun, hang kacau macam mana pun, air tu nanti akan separate balik. Dia takkan jumpa balik. Okay? Dia mesti akan separate balik. Okay. So that is your part B already.
Satu. Boleh habis awal ni anyway, kelas kita. Saya laju sangat lah. Kelas first dah nak habis. Dah nak habis awal. Dah last week kot cancel kelas. Last week saya ada khusus. Saya jenis susah nak cancel kelas. Melainkan saya ada urusan yang lagi penting daripada kamu lah. Kamu penting. You are my everything. Although I'm not yours. Okay? Kamu, your everything adalah apa? BTS. Sekarang apa? Perempuan banyak kan kan ni? Ha, itulah. Apa your K-pop, K-drama, your TikTok, whatever, whatever things lah. Itulah, that is your everything. So, kita masuk kepada eksperimen 3. Eksperimen C kamu ni panjang sikit. Kita tengok video dulu. Sebelum tu kita baca sikit lah. Sebelum kita tengok video. We are going to label four dry test tube. So, A to D. Test tube. Test tube adalah yang kecil eh. Bukan yang besar. Nak ajar sedikit cara nak label test tube. Kalau nak label test tube, tak kisah eksperimen apa. Label test tube sentiasa duduk di atas. Jangan label di bawah. Bila kamu nak label test tube, kamu akan sentiasa label, kamu akan lekat labeling paper tu di atas test tube. Itu tempat untuk kamu label. Jangan label kat bawah. Reason, sebab kadang-kadang kita akan buat test yang kamu perlu pembakaran, yang kamu perlu rendam dalam air. Bayangkan this is your test tube. Kamu nampak saya lagi ke sekarang? Ke kamu nampak screen saya je? Nampak saya ke? Saya tak tahu. Nampak, nampak. Oh, okay. So, kalau kamu ada test tube, bayangkan kamu ada test tube ni. So, test tube ni sekarang kamu nak rendam dalam air. Kamu label benda tu kat bawah. Lepas tu kamu rendam dalam air. Kertas tu keluar. Betul? Alright? Ataupun, kalau kamu label kat bawah, lepas tu kamu nak buat pembakaran. Kamu pun bakar kat bawah tu. Habislah label kamu. Alright? So, whenever you are holding a test tube, boiling tube, whatever things, beaker or whatsoever, most of the time, kita akan label, letak labeling paper tu kat atas. Alright, sentiasa letak labeling paper kat atas. So over here, I have my A, I have my B, I have my C, I have my D. Place 1 ml of cyclohexane in test tube A and B. Dalam A and B, kita masuk cyclohexane. C and D, kita masuk cyclohexane. Itu cara dia. Okay. Wrap test tube A and C with black sugar paper. Kita akan balutkan dia dengan kertas hitam. Kita tengok. Kenapa nak balut kertas hitam? Okay, so label, nampak tak dalam video tu kamu akan label A, B, C, D. Make sure label kat atas. Tengok cara tu. So, masukkan 1 ml cyclohexane dalam A, 1 ml cyclohexane dalam B. Slow pula dia buat, biasa dia duduk pelaju je. Alright, okay, dia dah settle dah. So, that is your cyclohexane, cyclohexane. Kertas hitam, kita akan balut. Kertas hitam ni lab assistant pun dah akan gunting siap-siap. Kamu hanya perlu balutkan sahaja. Okay, kamu hanya perlu balutkan sahaja. Ada siapa-siapa boleh beritahu tak kenapa kita nak balut dengan kertas hitam? Kenapa kita nak balut dengan kertas hitam? Apa guna kertas hitam tu? Anybody? Teka? Supaya solution tu dalam keadaan yang dekat tempat yang gelap. Sebab lepas ni kita nak letak dekat dalam tempat yang gelap. Yes, look at that. In the dark. Yeah, in the dark. Okay, apa yang kita nak buat bila kita balut dengan kertas hitam, kita nak provide in the dark condition. Alright, kita nak provide in the dark condition. Dengan kata lain, saya nak dalam keadaan satu ada cahaya matahari, satu tak ada cahaya matahari. Kamu tak balut dengan kertas hitam pun tak apa. Kamu balut dengan kain hitam, kamu balut dengan apa-apa yang menyebabkan cahaya matahari terhalang. Itu purpose kita. Alright, kita nak in the dark. Next. So, kamu pun buat. A dengan C akan balut. A dengan C akan balut dengan kertas hitam. And then, kamu akan masukkan your bromine dichloromethane. Your bromine dichloromethane, guys, kat sini adalah... Your Br, bromine dichloromethane, cara kita tulis is a Br2, okay, in CH2Cl2. Sebelum kamu tanya, saya jawab siap-siap. Bromine adalah orang yang akan react.
Okay, bromine adalah benda yang kita akan guna dalam reaction ni. Yang ni yang kita nak sebenarnya. Dan apa tu CH2Cl2? CH2Cl2, your dichloromethane adalah something kita panggil inert solvent. Alright, adalah something kita panggil inert solvent. Inert solvent ni adalah pelarut yang tidak aktif. Kerja dia adalah melarutkan sahaja. Dia tak buat, dia tak kacau amali kita. Dia tak kacau reaction kita. Kerja dia sebagai pelarut, dia akan buat kerja dia dan duduk dan diam. Okay? Dia takkan buat benda lain. That is your inert solvent. Dengan kata lain, dia takkan terlibat dalam reaction. Yang akan terlibat dalam reaction hanya adalah Br2. Okay? Dan sebelum saya bersambung video tu, kalau kamu perasan step kita, prosedur kita adalah balut kertas hitam terlebih dahulu. We wrap with sugar paper, then only we add bromine. Sebab the moment bromine masuk, kamu ada test tube, kamu ada cyclohexane ke, cyclohexane ke, tak kisahlah. Okay? The moment Br2 masuk, the moment kamu masukkan Br2, that is the moment reaction kamu akan bermula. So kalau kita nak control, tadi kawan kamu kata dah, saya nak halang cahaya matahari. So kamu kena halang siap-siap dari awal. Jangan terbalikkan dua step ni. Bila kamu buat minggu depan, kamu akan ada test tube A, B, C, D, kamu label. Kamu masukkan cyclohexane, balut dengan kertas hitam terlebih dahulu sebelum masukkan bromine. Sangat mesti sebab kita nak halang cahaya matahari masuk dari awal. Okay? So, bila kamu dah masukkan your cyclohexane, okay, dia drop 4 drop, bolehlah 4 drop, 5 drop boleh, tak ada masalah. Okay? Tak ada masalah, janji ada. Masukkan, tutup balik dengan stopper, tutup balik dengan stopper. So ada dua, kita bezakan satu yang duduk dalam gelap, yang balut dengan kertas hitam duduk dalam tu. Dalam college kita, kita tak guna cara ni. Dalam college kita, lab assistant akan sediakan kotak hitam. Dia memang akan balut satu kotak, kotak tu memang gelap lah. Alright, so kita akan guna kotak, kita tak guna amari macam ni. Okay, next, satu lagi kita akan letak bawah cahaya matahari. Kelas kita minggu depan shock lah sebab kelas kita tengah hari pukul 1. So memang cahaya matahari, kalau hopefully doakan supaya cahaya matahari terik lah. Okay, kamu akan letak kat luar makmal, di luar makmal yang ada cahaya matahari. Letak bawah cahaya matahari. Biarkan dalam 10 minit, at least 10 hingga 15 minit bila kamu nampak perubahan. Nampak tak? Yang duduk di luar cahaya matahari tu, B dengan D jadi colourless. Alright, B dengan D jadi colourless. Okay, saya nak patah balik sedikit. Sebelum saya mula, nampak tak? Test tube B and D under sunlight. Cuba tengok kat test tube ni. Satu dah jadi colourless siap-siap tau. Satu dah jadi colourless siap-siap. Sayang, saya nak bagi tahu ya. Bromine in dichloromethane, colour dia memang reddish brown. Alright, colour dia memang reddish brown. Colour dia memang warna orange macam tu, pekat. Okay, colour asal dia memang reddish brown. So, cuba tengok yang satu lagi ni. Dia jadi colourless dah, siap-siap. Yang ni adalah test tube mana? Rasa-rasa. Test tube mesti under sunlight lah. Cyclohexane ke cyclohexane rasa-rasa? Teka? Anybody? Double bond ke single bond? Fifty-fifty weh, teka. Aisyah? Cyclohexane? Tak dengar. Cyclohexane, miss. Double bond ke single bond? Double bond. Double bond, okay. So kita nak tengok under the sunlight dulu. Bila under the sunlight, cyclohexane tak letak bawah cahaya matahari pun dia jadi colourless dah. Dengan jujur, minggu depan bila kamu buat, kamu letak bromine tu, kamu akan nampak the moment bromine water masuk, the moment bromine in dichloromethane yang warna orange tu, the moment dia masuk dalam test tube cyclohexane, dia akan jadi colourless terus. Tak payah 0.1 saat. Alright, kalau tak jadi, hang salah buat tu, hang buat balik. Jangan tunjuk kat saya tau, nanti hang kena lempang dengan saya. Oh, satu lagi, saya nak minta maaf siap-siap, saya mulut saya memang teruk. So untuk 18 minggunya, 17 minggu yang akan datang, hampa pasrah je lah. Mulut saya memang teruk. So tak payah kecil hati dengan saya.
Kalau nak kecil hati dengan saya, kamu kena kecil hati sampai 17 minggu. Kesian pula saya ni. Alright, so tak payahlah. Mulut saya teruk. Saya mengaku siap-siap. So, under the sunlight, pakcik ni, dia akan jadi colourless. Jangan tulis turn colourless. Ataupun jangan tulis colourless. Saya tak suka bila kamu tulis satu perkataan je. So, cara dia tulis reddish brown. Alright, reddish brown of siapa? Reddish brown of PR2. Alright, reddish brown of PR2 turn colourless. Itu ayat yang lengkap. Bila kamu kata perubahan yang berlaku, mata kamu nak nampak perubahan, kamu kena bagi tahu perubahan daripada apa jadi apa. Okay, itu dia. Masalah kamu, kamu tulis apa yang berlaku. Kamu tak tulis dari mana dia berlaku. Okay, so sambung, tengok balik video tu. So, dia dah letak dalam bawah sunlight. So, biarkanlah. Biar sampai 10 hingga 15 minit, kita buka. Sebelum kita tengok yang dia buka hitam tu. Tengok balik yang ni. Tengok balik yang bawah sunlight. Apa jadi pada cyclohexane juga? Cyclohexane pun jadi colourless. Tapi dia tak jadi immediately. Dia jadi selepas dia duduk bawah cahaya matahari. So, cyclohexane over here. Sama, reddish brown. Off. Sama juga, kamu akan ada reddish brown. Kesian kamu tau. Saya kesian kamu. Sebab kamu kena ada result tanpa buat amali pun. Itulah COVID. Budak saya kena buat amali, kena belajar amali melalui online. Kesian gila. Alright. Test tube tak sentuh lagi tapi dah kena tahu result. Reddish brown of BR2 turn colourless. Okay, sama juga dia akan turn colourless. Sebab dia memang jadi tak ada colour langsung. Nampak tak? Dia jadi tak ada colour langsung kat sini. Okay? So, that is settled. Under sunlight, kita settle. Under sunlight, at the end of the day, dua-dua jadi colourless. Dua-dua jadi colourless. Habis cerita. Cuma satu jadi cepat, satu jadi lambat. Satu jadi immediately, satu jadi selepas under sunlight. Yang tu kita bincang nanti. So, next kita buka yang kertas hitam. So, kita buka kertas hitam. That is my test tube A. So kita tengok test tube A terlebih dahulu. Test tube A tadi. Test tube A saya, test tube A kita masukkan cyclohexane dalam black sugar paper. So test tube A adalah cyclohexane. Cyclohexane. Test tube A in the dark. Nampak tak reddish brown tu kekal? So reddish brown tu kekal. Nak tulis macam mana? Boleh tulis yang paling pendek. Boleh tulis no observable change. No observable change. Tak boleh tulis no change. Tak boleh tulis no reaction. Tak boleh. Yang kita terima hanya no observable change. Kenapa no observable change? Sebab mata kita tak nampak perubahan. Mungkin dia ada reaction tapi mata kita tak nampak. So kamu tak boleh tulis no reaction. Mata hang nampak ke molekul bromine dengan molekul cyclohexane? Kalau nampak bagi tahu saya nak beli mata kamu tu. Okay, mata kamu tak nampak. Mata kamu hanya nampak tak ada perubahan daripada sudut mata kita. So, no observable change. Ataupun, kamu boleh tulis satu lagi cara. Reddish brown. Okay, of bromine remain unchanged. Okay. Remain unchanged. Kekal tidak berubah. Reddish brown of BR2 remain unchanged. Cara ni pun boleh. Mana-mana yang kamu selesa sayang. Mana-mana yang kamu selesa. Okay. Soalan setakat ni. Adakah saya shock sendiri? Tak ada. Okay. Tak ada. Kita sambung. Kita buka pula test tube C. Kita buka pula test tube C. Tadang. Kamu nampak test tube C in the dark kamu jadi colourless. Alright, test tube C kat sini, in the dark pun jadi colourless. So, test tube C obviously adalah your cyclohexane. Reddish brown of PR2 turn colourless. So, ni observation yang kamu akan expect minggu depan. Bila kamu buat, this is the observation yang kamu akan expect. Okay?
So under the sunlight, di bawah cahaya matahari, dua-dua jadi colorless. Di dalam gelap, hanya cyclohexene jadi colorless, tapi cyclohexane kekal tidak berubah. Alright. Setakat ni soalan? Tak ada. Tak ada. Pandai nyampo. Kimia tak dapat A. Tak tahulah saya. Kimia hari tu boleh buat? Soalan senang je kan? So smart. Tak ada soalan. Kadang-kadang bila saya ajar online, saya rasa tiba-tiba saya jadi macam pandai mengajar. Budak saya macam faham je sentiasa. Macam kagum pula saya. Okay. So, saya nak bincang cyclohexane dulu. Cyclohexane, saya conclude cyclohexane dulu. Cyclohexane tambah dengan Br2. Okay, ada dua keadaan. Kenapa dia nak not responding? What's wrong? What's wrong? Okay. So, dua keadaan. Keadaan pertama, Br2 adalah in the dark. Tapi kita kena tulis CH2Cl2 yang tak buat apa tu. Bromine in dichloromethane in dark. Satu. Lepas tu saya ada cyclohexane tambah Br2. Alright. Equation ni kamu kena ada dalam what do we call that? Your discussion. Yang ni ada UV, ada sunlight. Okay. Satu in the dark, satu in sunlight. Yang paling penting, obviously cahaya matahari memainkan peranan. Kenapa cahaya matahari memainkan peranan? Sebab bila dia under sunlight, okay, bila dia under sunlight, dia jadi colorless. Under sunlight jadi colorless bermakna reaction berlaku. Apa reaction yang berlaku? Produk yang kamu dapat adalah cyclohexane. Kat sini ada hidrogen tau sebenarnya. Your skeletal ada hidrogen kan? Salah satu hidrogen diganti dengan Br. Salah satu hidrogen diganti dengan Br. So Br dah pecah, Br kat sini dah pecah dan menggantikan hidrogen. Sebab tu the color of the Br, the color of the Br reddish brown akan hilang. Sebab reddish brown tu adalah hasil daripada Br tu. This is the one that giving you reddish brown. So kalau dia dah putus dan dia dah react ganti hidrogen, saya guna perkataan ganti ya, dia menggantikan hidrogen, Br2 dah hilang lah. Sebab tu reddish brown jadi colorless. Okay, sebab tu dia kat sini jadi colorless. Alright, reaction berlaku. Itu sebab kamu ada sunlight. Kalau kamu tak ada sunlight in the dark, look at in the dark. Alright, in the dark kat sini. No observable change, reddish brown of Br2 remain unchanged. Dengan kata lain, kat sini kamu akan tulis no reaction. Bila masa nak tulis no reaction? Bila masa nak tulis no observable change? No reaction kamu tulis bila kamu ada equation. Kamu nak tahu benda tu jadi atau tak jadi. Yang ni kita panggil equation. Kita tulis no reaction. Tapi kalau dalam observation, kat sini adalah result untuk observation. Pandangan kamu. Pandangan kamu, kamu hanya boleh tulis no observable change. Itu beza dia. Okay. Setakat ni soalan? Tak ada. Okay. So, kamu dah nampak sekarang in the dark dan in the UV. Bawah cahaya matahari dengan bawah bilik gelap, dia ada dua observation yang berbeza. Okay. Satu, reddish brown akan kekal. Alright. Reddish brown of Br2. Saya tak tahu kenapa dia jadi macam ni. Alright, reddish brown of Br2 remain unchanged. Okay. Kat sini. Dia tak berubah. Sebab apa dia tak berubah? Sebab dia tak ada reaction. Br2 akan kekal Br2 like this. So dia tak buat apa. Sebab tu color dia tak berubah. Dengan kata lain, UV akan memainkan peranan. So, what is the function of UV over here? This is your homework untuk next week. Alright, this is one of your homework untuk next week. Next week saya jumpa kamu di lab. Saya nak tahu apa guna cahaya matahari. Kenapa cahaya matahari ada, reaction akan jadi.
kenapa bila tak ada cahaya matahari, reaction tak jadi. Saya nak tahu apa function cahaya matahari di sini. Your homework next week. Tak boleh jawab, ketuk tampi turun tangga. Lompat katak turun tangga. Lompat katak je tak syok. Lompat katak turun tangga syok. Betul? Alright. Question so far? Apa pernah buat lompat katak turun tangga? Best way. Dia lagi best daripada lompat katak naik tangga. Sebab tu saya cakap lompat katak turun tangga. Saya fikir betul-betul semua benda yang saya buat. Alright? Kamu je tak fikir betul-betul. Saya fikir betul-betul. Alright? Alright. Fakrul ada dah balik? Okay. Fakrul ada kau? Ke Fakrul ada jasad je kat sini? Fakrul ada nama je kat sini? Fakrul, are you breathing? Mati dah apa? Dang dia. Alright, line tak okay tu. Kamu apa-apa jadi sekarang, kamu akan bagi alasan line tak okay teacher. Alright, pergi toilet tak keluar pun line tak okay teacher. Alright, semua benda line tak okay lah ni. Itulah alasan yang kamu guna. Apa-apa pun kau wait teacher, line tak okay, internet tak teruk. Betul ke internet teruk? Tapi bila main game laju je. Alright. Okay, anda kalau tak ada apa, anda saya nak sambung kepada cyclohexene. Okay, kita nak sambung kepada cyclohexene bila saya ada double bond. So, bila saya ada double bond, sama saya ada dua keadaan. Cara saya nak tulis equation sayang, satu kita akan tambah Br2 and then kamu akan tulis same thing. Cuma kita berubah daripada cyclohexene kepada cyclohexene. First, kita ada induct, kena label. Okay, induct. Satu lagi, saya ada cyclohexene dalam keadaan UV. Tapi tengok pada result table kamu. Tengok pada result table kamu. Your result table over here. Your result table over here. Okay. Your result table over here kalau kamu perasan. Oh my god, it's just not listening, man. Okay, kalau kamu tengok result table over here, your reddish brown dua-dua jadi colourless untuk cyclohexene. Bermakna reaction jadi. Dua-dua tu reaction jadi. Reaction jadi dan dapat produk apa? Tadi kita kata kita ganti hydrogen. Rasa nak? Saya kata reaction yang berlaku adalah hydrogen diganti oleh Br. Kenapa perlu guna perkataan ganti? Kenapa bukan perkataan tambah? Sebab kita tak boleh tambah apa kat sini. Kita hanya boleh ganti. Alright? Kita hanya boleh substitute sebab dah penuh. Look at here. Different. Kita tak penuh lagi. Kita ada double bond. Kita ada double bond. So apa yang berlaku kat sini bukan ganti. Kita tambah. Alright? Apa yang kita tambah? Senang. Double bond tu kita akan buang. Kita akan tambah Br pada carbon yang pegang double bond. Okay dah? Saya tak kisah carbon lain. Carbon lain saling balik. Carbon lain tu pasal bunga je. Alright? Display purpose only. Tahu dia letak kat situ buat apa pening je. Yang kita nak tengok satu je sayang. This guy, this guy. Carbon yang pegang double bond, carbon yang pegang double bond dapat Br. Sebab tu dua-dua akan jadi colourless because this is your reddish brown. This is your reddish brown. This is your reddish brown. Macam saya cakap, reddish brown tu adalah Br2. Br2 tu adalah reddish brown. Tapi bila saya dah putus Br2 tu, saya masuk Br1, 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 Br1. Sebab tu benda ni kita dapat colourless. Sebab Br2 tu dah putus. Alright, orang yang bagi reddish brown tu dah tak ada. So dia jadi colourless balik. Okay, that is your equation. That is your equation yang kamu boleh masuk dalam discussion kamu. Okay. Alright. Dengan kata lain, cahaya matahari UV kat sini penting tak rasa-rasa?
cahaya matahari dalam cyclohexene important or not important? Not important. Alright, faktor cahaya matahari dalam double bond. Faktor cahaya matahari dalam double bond tak penting langsung. Sebab ada cahaya matahari atau tak ada cahaya matahari, dia tetap berlaku. Reaction ni tetap berlaku. So UV tak penting. Tapi UV hanya akan penting dalam cyclohexane. Sebab kalau dalam gelap, dia tak jadi. Tapi kalau ada cahaya matahari, dia jadi. Sebab tu, function of UV, saya hanya tanya dalam cyclohexane. Saya perlu tahu apa fungsi UV. Kenapa kalau ada, dia jadi. Kenapa kalau tak ada, dia tak jadi. Think about that. Alright, think about that. Setakat ni? Okay. Good. Nampak okey je sentiasa. Tangkum. Jahat lah ya. Mulut teruk gila. Okay. Next. Kita nak tengok. Last but not least. Semua okey. Hampa tak ada soalan. Tak apa. Saya tinggal banyak soalan kat hampa nanti. Jangan risau. Okay. Next. Kita sambung dengan your part D. So, kita akan buat Bayer test. Bayer test is one type of test. First thing, kamu tak ada soalan kan? So, saya bagi soalan lah. Kerja kedua. Soalan kedua yang saya akan tanya minggu depan. Function of Bayer test. Saya nak tahu apa guna Bayer test. Okay? So, sekarang ni kita akan buat 1 ml of cyclohexane into a test tube. Saya ada test tube satu lagi. So, saya masukkan cyclohexane terlebih dahulu. Saya ambil test tube kedua, saya masukkan cyclohexane. Dan your Bayer test adalah 0.01 molar alkaline potassium permanganate KMnO4. Soalan saya sekarang, apa color asal KMnO4? Anybody? Kamu guna banyak kat form 5 kalau tak salah. Mana? Ungu ke ungguan. Ungu. Ungu ke ungguan. Purple. Alright. So, alkaline ataupun potassium permanganate KMnO4 kamu adalah purple color original. Kita nak tengok perubahan apa yang berlaku pada purple color tersebut. Daripada purple color, dia jadi color apa. Okay? Bayer test akan guna, apa yang kita guna dalam Bayer test adalah KMnO4, OH- dan keadaan dia adalah cold. Sejuk tu tak semestinya sejuk negatif darjah Celsius. Wait. Sejuk room temperature pun jadilah. Dengan kata lain, kita tak perlu panaskan dia. Itulah, kita tak perlu panaskan dia. Certain buku akan tulis room temperature je. Certain buku akan tulis room temperature je. Boleh jadi, tak ada masalah. Okay? Yang penting, dia mesti adalah KMnO4 OH-. Dia mesti adalah alkaline KMnO4. Okay? So, kita akan tutup the test tube, allow the mixture to stand for 10 minutes, record the observation. So, let's see apa yang berlaku pada observation dia. So, pencara tu ambil 1 ml cyclohexane. 1 ml cyclohexane. Masukkan. Okay. 5 drop of KMnO4. Nampak asal dia purple color. Asal dia purple color. Okay. So, that is the original color. So, dua-dua kita akan shake. Shake the test tube. Shake for about 5 minutes. Alright. Then wait for the changes. Alright, 5 minit shake, lepas tu biarkan dia dalam 10 minit. So, kamu nampak observation, cyclohexane. The purple color remain. Cyclohexane, perubahan berlaku. So, observation nak tulis apa? Sebelum saya move on, Bayer test kat sini, saya nak ingatkan sekali lagi, Bayer test kat sini, kita akan guna dilute KMnO4 in OH-. Alright, that is your Bayer test. Observation untuk cyclohexane. Cara nak tulis, purple color tak berubah kan? So kita akan boleh tulis no observable change. Boleh tulis tak ada perubahan yang boleh diperhati. Ataupun
lagi better, saya lagi suka kamu tulis purple color of siapa? Kemenofor. Of Kemenofor remain unchanged. Saya prefer yang ni lah, of course, sebab kamu boleh ingat color dia apa. Next, untuk cyclohexin, kamu tengok pula cyclohexin, obviously dia dah berubah color. Dia sebenarnya berubah color jadi colorless tau, daripada purple color tu, bahagian atas tu dia sebenarnya jadi colorless. Bawah tu dia sebenarnya adalah sedap, dia sebenarnya jadi solid. Minggu depan bila kamu buat, saya akan buktikan bahawa dia adalah solid. Dia bukan two layer tau, dia solid kat bawah tu. So apa yang berlaku kat sini? Purple color of KMNO4 turn colorless. Okay, dan ada dua observation, and brown precipitate, brown precipitate, brown solid. Okay, brown precipitate form. Okay, so purple color of KMNO4 will turn colorless and the brown precipitate form. Dua observation. Bear that in mind, ada dua observation. Okay, ada dua observation kat sini. Setakat ni, soalan. Alright, Amali minggu depan. Okay, Amali minggu depan akan berjalan. Kita akan buat exactly apa yang kita dah tengok kat video. Dengan kata lain, minggu depan kita masuk kelas pukul 1 tu tak ada briefing dah weh. Masuk kelas, pegang test tube, buat terus. Hampa tak boleh buat aku. Lempang buat. Tak lempang lah, saya sayang dia. Tak lempang aja Isam. Okay. So, saya nak tinggalkan kerja sedikit untuk kamu. Alright, asyik saya je bagi jawapan bila nak pandai dah. So, saya nak tinggalkan kerja sedikit untuk kamu. Tadi saya dah bagi dua soalan. Saya duk fikir sebab minggu depan kita nak buat lagi amali ni. Minggu depan kita nak buat lagi amali ni. So, lab report tak payah hantar dulu tak apa? Lab report tak payah hantar dulu. Tapi buat, prepare dengan lab report kamu sebab minggu depan lepas kelas saya nak lab report hard copy. Faham maksud saya? Bermakna minggu depan kamu akan masuk kelas dengan lab report yang dah siap 90%. Kamu akan masuk dan kamu akan just betulkan ataupun tambah balik dalam result, dalam discussion. Okay? So saya ada, sebelum kita cerita pasal lab report, saya nak remind kamu, kamu ada kerja. Function of UV. Tu apa? Okay? Kedua, saya tanya function of Bayer test. Apa guna Bayer test? Kenapa kita nak buat Bayer test? Okay, function of Bayer test. Ketiga, kalau kamu perasan, saya ada part A, saya dah bagi, kita dah bincang habis. Part B, kita pun dah bincang habis pasal solubility. Alright. Part C, saya dah bagi equation dia. So, saya nak dua benda. Saya nak chemical equation for part A dan juga part D. Cari. Tahu tak chemical equation tu apa sayang? Ni, ni chemical equation. Tahu. Ya. Contoh eh. Kalau A, dia adalah combustion. Combustion bermakna pembakaran. Pembakaran means kamu ada cyclohexane. Kamu tambah dengan pembakaran dalam oksigen, make sure balance. Akan patut dapat apa, tambah apa. Sama juga dengan cyclohexane. Kamu bakar dalam oksigen gas, kamu patut dapat apa dengan apa.
Untuk part D pula, kamu ada cyclohexane, kamu react dengan KMNO4. Kamu react dengan KMNO4 OH minus, kamu patut dapat apa? Cari benda ni. Kalau no change, no change lah. Kalau no reaction, no reaction lah. Kalau tak ada perubahan, tak adalah. Kalau ada perubahan, jadi apa? Okay? So same thing over here. Okay, saya nak untuk part A, part D je. Saya dah bagi dah satu. Kena buat kerja sikit lah. Kalau tak, lab report tu saya bagi je. Next. Miss. Ya. Yeah. Dan soalan. Ya, yeah, tanya. Tok ni sikit. Kan kat apparatus tu kan, dia ada water bath. Dia untuk apa water bath? Kat apparatus ada water bath kak? Ni? Kat dalam lab manual. Ya kak, mari kita tengok sikit lab manual tu. Tu, water bath. Tak payah. Oh, tak ada function. Tak function. Okay. Alright. Tak function sebab ada satu tu kita tak buat. So, dua tu. Okay. Saya tak present ya slide saya. Saya duduk cakap, lepas tu saya duduk tulis, saya duduk tengok sorang-sorang. Oh, cheese tu yang apa? Jangan bagi saya shock sendiri. Lawak tu lah. Janganlah macam tu weh. Kadang-kadang saya tak perasan, saya nampak je semua benda. Saya pandai lah. Okay, so ni kerja kamu. Kalau apa-apa yang aku perasan pun saya tak tahu. Okay. So ni kerja kamu, ni kerja kamu, ni kerja kamu, ni kerja kamu. Alright. Tak ada dah. Okay, tak ada dah. So, lab report. Apa yang saya nak dalam lab report, macam biasa lab report saya tak nak dalam buku ya, sebab saya akan kutip minggu depan tu, saya nak kertas je. Kertas dan bertulis pen. So lab report macam biasa mula dengan title, benda ni saya bagi sekali je, lepas ni saya tak bagi dah. Saya nak title, saya nak what do we call, objective. Benda ni lah yang paling penting sebenarnya. Betul? Kamu buat amali tu sebab kamu nak capai apa, yang ni lah yang paling penting. Saya nak introduction. Okay, introduction tak payah salin dalam lab manual, saya nak summary je. Okay, biasanya introduction yang saya nak, contoh kita bincang pasal saturated dengan unsaturated. So kamu bagi tahulah saturated tu apa. Kamu bagi tahulah unsaturated tu apa. Okay, lepas tu kita buat 4 test, kita buat part A, part B, part C. Kita buat combustion. Alright, kita buat solubility. Kita buat pasal kita buat pasal bromine. Okay, bromine in CH2Cl2. Kita buat pasal Bayer test. Okay, so apa benda nak masuk dalam introduction, tak payah salin lab manual, Bazim Masaf. Bila amali tu adalah cerita pasal saturated, pergi cari apa tu saturated, apa tu unsaturated. Itulah introductionnya. Introduction bermakna benda yang kamu patut tahu sebelum kamu buat amali. Alright, dan amali kamu guna pasal saturated, guna pasal unsaturated, cari apa tu. Amali kamu cerita pasal combustion, pergi Google apa tu combustion. Alright, jangan jawab kat saya pembakaran tau, ketuk pala apa. Pembakaran ada berapa jenis, pembakaran apa, pembakaran tersebut akan hasilkan apa. Okay, solubility, solubility in water in detail, solubility in water, pergilah Google. Solubility in water, syarat dia apa? Dia kena boleh form hydrogen bond. Itulah dalam introduction kamu. Introduction means, bila kamu baca tajuk tu, kamu baca tajuk, saya nak bincang pasal saturated and unsaturated. Saya buat 4 eksperimen. Pergi Google pasal 4 eksperimen tu. Tu yang kamu patut tahu. Basic je. Bromine in CH2Cl2, apa function dia? Bayer test, apa yang kita guna? Apa function dia? Alright? So that is actually in your introduction ataupun apa yang kamu perlu tahu pasal Bayer test. Intro je, tak payah banyak-banyak. Jangan bagi semua benda ni satu perenggan, dua perenggan, tak payah. Satu ayat, dua ayat cukup. Okay? Satu ayat, dua ayat cukup. That is your intro. Prosedur tak payah lah. Prosedur tak payah.
Bagi masa je. Terus kepada prosedur tak payah, terus kepada results. Prosedur tak payah sebab practical test kamu, kamu tak perlu kena tulis, so tak payahlah result. Terus kepada result. Result dalam table lah. Saya dah bagi dah bentuk table tu. Kalau lepas ni amali tu tak ada table, sila bina table sendiri. Result kita dah bincang. Minggu depan masuk, boleh bawa result kosong. Boleh bawa result table yang kosong. Yang saya dah bagi ni sebagai reference. Mungkin yang kamu buat minggu depan tak jadi. Mana nak tahu. Betul. Mungkin tak ada cahaya matahari sepanjang hari hujan. Tak ada sunlight. Memang tak jadilah. Dia takkan jadi colorless. Betul. Sebab tak ada cahaya matahari. So result table yang saya bagi hari ni, yang saya bincang sebagai reference. Kamu bawa masuk result table yang kosong, kamu tulis apa yang kamu dapat minggu depan. Terus kepada result. Okay. Discussion boleh ready sedikit. Discussion yang kamu cari, yang saya dah bagi dan juga kerja yang saya bagi ni sebenarnya semua adalah duduk bawah discussion. Dan sayang, nak hidup senang, jangan discuss semua benda. Kita ada part A, part B, part C, part D, betul? Discussion pun buat part A, part B, part C and part D. Tu cara senang. Jangan nak combine semua benda. Bila hang combine semua benda, hang pun pening. So discussion buat untuk part A, discussion buat untuk part B, discussion part C, discussion part D. Dalam discussion, apa yang saya nak? Chemical equation. Alright, saya nak chemical equation wajib and explanation. Contoh explanation untuk part A, kita dah bincang. Kenapa, alright, kenapa kamu kata cyclohexin lebih banyak jelaga? Explanation dia apa? Percentage of carbon. So yang ni lah explanation dalam discussion kamu. Nampak? Alright, solubility. Kamu kata dia tak dissolve, dia form two layer of solution. Kenapa dia form two layers of solution? That is the reason why dia form two layers of solution. Okay? So explanation yang saya minta kat sini sayang adalah explanation yang menjelaskan why your observation like that. Okay? Explain your observation. Question? Alright? Tak ada? Last but not least, lepas title, objective, result, discussion, last but not least, kita akan ada conclusion. Cara nak tulis conclusion sangat penting. Budak selalu hilang markah kat conclusion. Saya pun tak tahu, padahal senang je. Okay, conclusion sebenarnya adalah answer your objective. Ada like menu? What is your objective for this experiment? Ada dua. Alright, ada dua. Distinguish between saturated and unsaturated hydrocarbon. Study the chemical property of alkenes and alkane. Alright, alkane and alkenes. Dua tu. Bila saya kata conclusion, conclusion selalunya adalah answer objective. Bila saya kata answer objective, sayang, jangan bagi ayat ni. Jangan bagi. Apa ni bila aku kata jangan, yang tu orang pun nak buat. Jangan bagi ayat, objective is achieve. Objective are achieve. Aku achieve kepala otak hang. Alright, bila saya kata answer objective, hang jawab kat saya apa? Objective is achieve. Janganlah jawab macam tu. Saya bagi contoh eh. So, objective pertama adalah distinguish between saturated and unsaturated hydrocarbon. So, macam mana nak distinguish? Cuba tengok balik result kamu. Alright, saya share balik. Tengok balik result kamu. Kita buat empat eksperimen. Okay. Saya buat empat eksperimen. Alright, kita buat empat eksperimen kat sini. Dan eksperimen mana yang boleh membezakan cyclohexane dengan cyclohexane? Alright. Eksperimen mana yang boleh membezakan cyclohexane dengan cyclohexane? Kalau kamu tengok yang pertama, combustion. Combustion bagi
color flame yang sama tapi jelaga berbeza. So combustion boleh tak bezakan dia orang? Jelaga yang berbeza. Boleh? Alright, so combustion boleh bezakan dia orang. Kedua, solubility. Dua-dua tak dissolve, dua-dua jadi two layers. Boleh tak guna solubility untuk bezakan unsaturated dengan saturated? Tak boleh. Tak boleh lah sebab dua-dua sama. Betul? Saya ada test tube A, saya ada test tube B, saya masuk air, saya goncang-goncang, dua-dua dapat result yang sama. Macam mana nak tahu siapa cyclohexane, siapa cyclohexane? Tak boleh guna. Bromine. Bromine under sunlight dengan bromine under dark. Bromine dalam keadaan apa yang boleh membezakan dia orang? Under the sunlight or in the dark? In the dark. Thank you. Alright, bromine in the dark yang boleh membezakan dia orang. So sekarang dalam amali kamu dah ada dua benda yang boleh bezakan. Satu combustion, satu lagi bromine in dichloromethane in the dark. Ketiga, Bayer test. Bayer test. Okay? Bayer test over here dapat dua result yang berbeza. So Bayer test boleh tak guna untuk bezakan dia orang? Yes or no? Yes lah sebab dapat dua result yang berbeza. Betul. Alright? That is the way that we answer your objective. Okay? That is the way that we answer your objective. So your objective over here, kita nak tukar ayat tu ke dalam conclusion. Cara dia. Untuk eksperimen ni je saya ajar weh. Eksperimen lain hang belajar, hang tulis sendiri. Conclusion untuk eksperimen ni. Saturated hydrocarbon cyclohexane and unsaturated hydrocarbon cyclohexane. Okay, guna banyak, guna balik ayat dalam objektif. Can be distinguished, tak payah guna ayat lain. Can be distinguished by berapa test tadi? By, tak payah tulis berapa lah. By satu, combustion reaction. Okay. Kedua, by bromine in CH2Cl2 in the dark. Ini yang boleh bezakan dia orang. Satu lagi, in Bayer test. Tak payah bincang banyak. Dalam conclusion, saya tak nak kamu bincang banyak. Nak bincang banyak dalam discussion. Conclusion, dia hanya tanya, boleh tak kita bezakan saturated hydrocarbon dengan unsaturated hydrocarbon? Boleh. Guna cara apa? Alright, tengok balik pada result. Yang mana boleh bezakan saturated hydrocarbon, yang mana boleh bezakan unsaturated hydrocarbon. Itulah jawapan dia. Nampak? Alright. 10 kali jawab dalam practical test, 10 budak jawab, 9 budak salah conclusion. Padahal conclusion paling senang. Kamu buat amali dah betul, result dah betul, discussion dah betul, conclusion salah tulis. Mana logik? Kalau observation kamu dah betul, kalau discussion kamu dah betul, conclusion tu makan bonus weh. Hang tulis balik apa yang ada kat depan. Tahu? Alright? That is the way. Kedua, discussion, objektif kamu yang kedua. Study the chemical property of alkane and alkenes. Okay. Yang ni, saya nak kamu buat kerja sedikit. Kerja tambahan lagi kat sini. Function UV, dadadadak. Okay. Saya nak kamu tambah kat sini adalah tutup sampai mana? Tutup sampai mana? Soalan tiga, Miss. Satu poin tiga. Tutup dengan siapa? Encik Azna Fitri, Miss. Oh, okay. Syok lah dapat Ustaz. Okay.
extra work a bit, one more last je, extra work. Saya nak kamu cari type of reaction for saturated and unsaturated hydrocarbon. Sebab yang tu akan menjawab objektif kedua. Okay? A bit of tips kat sini, perkataan keyword dia adalah ganti atau tambah. Ini key, ni tips lah, tips. Alright, ganti atau tambah, tips. Ni bukan jawapan dia. Okay? Pergi cari sikit sebab yang ni dia akan, type of reaction akan jatuh dalam topik 1 kamu, tapi dia adalah 1.6, last subtopic dalam nota kamu. Boleh baca-baca sikit. Alright, boleh baca-baca sikit. Okay? So, that is your work. Ni kerja-kerja yang saya nak tanya dalam amali minggu depan. Sebab amali minggu depan, flow dia macam ni. Doakan supaya kita boleh masuk makmal dan buat amali ya. Please ya. Alright. So, kita akan masuk. Kamu start pukul 1 sampai pukul 2 kamu akan buat amali. Amali ni kena siap dalam masa sejam sahaja. Kamu kena siapkan. Dari pukul 2 sampai pukul 3 kita akan bincang dan kamu akan lengkapkan lab report kamu dan hantar terus pada hari yang sama. Okay? Asyik hantar Google Classroom je bila nak pandai. So yang saya boleh kutip hard copy, kita kutip hard copy lah. Nak juga tengok tulisan apa yang buruk tu. Okay? Alright? So, soalan setakat ni? Okay. Kamu okay je, tak ada masalah. Kamu sentiasa okay. Soalan setakat ni? Tak ada. Alright. Sekali lagi ya, saya nak ingatkan minggu depan kamu akan masuk magma dengan lab report yang dah hampir lengkap. Okay? Kamu akan masuk dengan yang hampir lengkap. Kira balik, masuk kelas sejam lagi, jam kedua tu kita akan bincang-bincang. Kamu hanya akan touch up dan stapler hantar. Okay? So, jangan duk bagi alasan tak tahulah. Okay, saya ada dalam Google Classroom, dalam Google Meet saya sekarang orang tak cukup. So saya rasa sebab kamu share phone lah, sebab saya nampak ada yang dua orang tu okay lah. Saya harap cukup lah, saya percaya je budak-budak saya baik, cikgu je lah tak baik. Okay, so saya positif je. Ada soalan apa-apa? Kalau tak ada, I think that's it for this week and I'll see you next week in the class. Okay, I'll see you next week in the class. Question? Terima kasih next week. Tak ada. Beres tu, saya pun tak nak bazir data kamu. Thank you so much for today. I'll see you next week. Thank you, Mi. Thank you, Meta. Bye, Mi. Bye. Asal dia orang kena yang kita tak ada. Hello. Abis. Abis. Tidur, Abis.